Pasukan penyiasat khas SIT, Polis Mumbai telah memanggil pengurus pelakon Shahrukh, Pengurus dan Lari pada Isnin, tetapi dia gagal hadir dengan alasan masalah kesihatan. Ciki Pandey, abang kepada pelakon Changki Pandey, yang salah seorang saksi dalam kes pecah dadah pelayaran KP Gosavi telah hubungi untuk berhubung dengan Dadlani, juga gagal hadir di SIT. Pandey dilaporkan membantu Gosavi untuk berhubung dengan Dadlani, kata sumber. SIT telah ditubuhkan oleh Polis Mumbai selepas Prabakasil, pengawal peribadi Gosavi, memfailkan aduan dengan Polis MRA Mark. Sel telah mendakwa bahawa dia telah mendengar Gosavi bercakap melalui telefon dengan seorang Sambi Shouza tentang memeras wang dalam kes dadah dan bayaran 8 RS Crore yang akan dibuat kepada Ketua Zon NCB Samir Wankek. Kemudian, tiga lagi permohonan di talian yang sama telah dikemukakan kepada Polis Mar Tamra. Di Shouza mendakwa Dadlani membayar 50 RS lakh tetapi wang itu dipulangkan selepas mereka menyedari Gosavi yang berjanji untuk menghalang penangkapan anak lelaki Han, Aryan, adalah penipu. ACP Milin Kail, bahagian Azad Maidan, telah mengetuai siasatan SIT dan akan menyerahkan laporannya kepada Pesuruhjaya Polis.